<coughs> Alhamdulillah malam ni kita dapat Bersama lagi uh, InsyaAllah Malam ni kita akan baca nota Daripada hadis 3107 3107. <coughs> Masing-masing dah dapat nota tu kan? Dapat ke? Belum ada. lagi. Ada mana? Ada ya, okey. Ah uh, ni nota kita ada, ni. Ada, ada Maulana. Ah uh, 3107. <coughs> kita akan mulakan uh, daripada situlah yang belum kita baca lagi minggu lepas. وبه قال حدثنا يزيد بن خالد الرملي قال حدثنا ابن وهب عن حيي بن عبد الله عن ابي عبد الرحمن العبلي عن ابن عمرو قال قال النبي صلى الله عليه وسلم اذا جاء الرجل يعود مريضا فليقل اللهم اشف عبدك ينكا لك ينكا لك عدوا او يمشي لك الى جنازه قال ابو داود وقال ابن السرح ila صلاة <coughs> Yazid bin Khalid al-Ramli meriwayatkan kepada kami katanya Ibn Wahab meriwayatkan kepada kami daripada Huyaid bin Abdullah daripada Abi Abdul Rahman al-Hubulli daripada Ibni Amar Ibni Amrin beliau berkata Nabi SAW bersabda apabila seseorang datang atau pergi meli, uh, melawat orang sakit dia hendaklah mengucapkan yang ini doa ni Allahumma shfi abdak yang ka'ulaka aduwa atau yamshi ila janazah Ya Allah sembuhkanlah hambamu supaya ia dapat mengalahkan musuhmu atau dapat berjalan keranamu untuk menghantarkan jenazah <coughs> kata uh, kata Abu Dawud Ibnu Sarh berkata dalam riwayatnya supaya ia dapat berjalan keranamu untuk pergi bersolat mana ungkap bukan untuk jenazah tapi untuk pergi bersolat itu beza riwayatnya daripada riwayat sebelum ni babun fi karahiyati tamanni maut wa bihi qala hadathana bishr ibn hilal qala hadathana abdul waris عن عبد العزيز بن صهيب عن انس بن مالك قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يدعون احدكم بالموت لضر نزل به ولكن ليقل اللهم احيني ما كانت الحياه خيرا لي وتوفني اذا كانت الوفاه خيرا لي وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا أبو داود يعني الطيالسي قال حدثنا شعبة عن قتادة عن أن أنس بن مالك أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا يتمنين أحدكم الموت وذكر مثله بشر بن هلال كان كبرا كمي كتنى عبد الوارث مرواكا عبد العزيز بن صهيب daripada Anas bin Malik. Beliau berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, jangan sekali-kali seseorang daripada kamu berdoa agar diberi kematian kerana musibah yang menimpanya. Akan tetapi dia hendaklah mengucapkan Allahumma ahyini ma til hayatu khairan li wa tawaffani idza kanatil wafatu khairan li. Ya Allah, terus hidupkanlah aku. Selama hidup ini lebih baik bagiku. Dan matikanlah aku jika kematian itu adalah lebih baik bagiku. <coughs> Muhammad bin Bashar meruatkan kepada kami katanya Abu Dawud. Maksudnya Al-Tayalisi. Meruatkan kepada kami katanya Syubah meriwayatkan kepada kami daripada Qatadah daripada Anas bin Malik bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda jangan sekali-kali seseorang daripada kamu mencita-citakan kematian. Lalu dia menyebut menyebutkan hadis yang sama lafaznya dengan hadis sebelum ini iaitu hadis 3108 sebelum ini. <tuh> Itulah dua tiga hadis kita telah baca tadi yang pertama tadi kita baca tadi <coughs> adalah uh, masih lagi di, debat, di bawah bab sebelum ni iaitu berdoa untuk orang sakit kan bila kita pergi melawat ya uh, daripada sini <tuh> bab doa lil marid 'inda al-iyadah bab mendoakan pesakit ketika melawatnya Uh, maknanya masih lagi hadis yang kita baca mula-mula tadi uh, di bawah bab ni bab 12 <coughs> hadis yang pertamanya kita telah bincangkan sebelum ni iaitu hadis 3106 a uh, malam ni insya-Allah kita akan sambung lagi a uh, hadis 3107 di bawah bab yang sama <coughs> Yazid bin Khalid Ar-Ramli meriwayatkan kepada kami. Siapa kata ni? Imam Abu Daud lah. Ha, kalau mula-mula dalam sanak tu mula-mula tu orang yang berkata meriwayatkan kepada kami tu uh, Imam Abu Daud. Ha, baik siapa Yazid bin Khalid Ar-Ramli. Ha, kita ada nota 114. <coughs> beliau Yazid bin Khalid hmm. beliau ialah Yazid bin Khalid bin Yazid bin Mawhab al-Ramli. Abu Khalid adalah kuniahnya. Yazid bin Khalid adalah seorang perawi thiqah. Lagi abid, yani zahid dari tabaqah ke-10. Hadisnya diriwayatkan oleh Abu Dawud, An-Nasai dan Ibn Majah. Yazid bin Khalid meninggal dunia di antara 232 hingga 240 hijrah setakat itu dia yang ada uh, di dalam kitab-kitab Rijal agak-agak um, sekitar itulah antara 232 hingga 240 uh, dalam masa itulah 8 tahun uh, dengan tepatnya tidak dapat diketahui setengah-setengah uh, perawi itu kan kita dapat tahu dengan tepat uh, dengan tepat <coughs> ani ha, yazid bin khalid ni guru kepada imam abu daud ha, itulah dia secara ringkas eh ha, kita sebut apa ni tentang perawi ni dengan serba ringkas ha, kalau nak lebih detail lagi tengoklah di dalam kitab-kitab rijal yang lebih terperinci <tuh> katanya ibnu wahab ibnu wahab bin atau kita panggil ibnu wahab meriwayatkan kepada kami daripada huyai bin Abdul. Siapa pula Ibn Wahab? Beliau ialah Abdullah bin Wahab bin Muslim Al-Misri. Salah seorang murid utama Imam Malik. <coughs> Ibn Wahab seorang perawi thiqah. Hadisnya diriwayatkan oleh 66 pengarang kitab-kitab utama hadis. Maksud enam tu Sunan Sittah lah. Beliau meninggal dunia pada tahun 199 Hijrah. Ha, kalau nak lebih lagi tu kena tengoklah. Ini ha, ni dalam <clears throat> apa kitab kitab rijal uh, yang lebih besar ya eh hmm. uh, daripada Huyai bin Abdullah Huyai bin Abdullah uh, Ibnu Wahab meriwayatkan daripada Huyai bin Abdullah di sini saya nak sesiapa baca lah. Siapa nak baca, silakan. Satu, satu, enam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi Siapa ni? Basir, Basir. Basir, ha, silakan Basir. Silakan. Satu, satu, enam eh. Ya. Satu, satu, enam. bin Abdillah bin Shuraih al-Ma'afiri al-Hubulli Al-Misri. Abu Abdullah adalah kunyahnya. Kata Ahmad, hadis-hadisnya mungkar. Bukhari berkata, perawi ini cukup bermasalah. Fihi nazar. Nasai berkata tidak kuat. Ibn Ma'in berkata tidak mengapa dengannya. Ibn Hibban menyebutnya sebagai salah seorang perawi siqat Uyai adalah seorang perawi sadu yang ada waham dalam periwatannya hadis-hadisnya diambil oleh pengarang-pengarang kitab-kitab sunan. Beliau meninggal dunia pada tahun 143 Hijrah. Uh, ini eh. <coughs> uh, ini kalau kita tengok uh, tentang Huyai ini ah uh, dia ni perawi yang dipertikaikan. Ada yang a uh, mentajrihkannya Maksudnya, mendiskreditkannya ada yang menyebutnya uh, dengan lafaz ta'dil ta eh tapi lafaz ta'dil ta yang diberikan itu tidak begitu kuat eh misalnya sauduk la bas bihi tidak mengapa uh, ini lafaz-lafaz ini uh, menunjukkan perawi itu paling tinggi kedudukannya ialah perawi hadis hasan a uh, begitu kedudukannya a <tuh> uh, lepas tu dia boleh ada bersamanya uh, lafaz tajrih misalnya ada yang kata tidak kuat ada yang kata hadisnya mungkar dan sebagainya uh, ada yang kata dia thiqah ha? hmm. tapi rata-ratanya ulama-ulama uh, rijal tidaklah menyebut dia ni kalau nak ta'dilkan ta dia pun tidaklah sebut dia ni tinggi sangatlah uh, tinggi sangat, eh? uh, tinggi sangat. <coughs> bahkan Imam Bukhari dia kata fihi nazar Fihi nazar ini Dalam istilah Imam Bukhari Teruk dia tu perawi tu Sebab itu kita terjemah ni Perawi ni cukup bermasalah Sebab Imam Bukhari dia tak ada bagi teruk-teruk Lafaz Tajrih dia tu kepada perawi Dia tak bagi teruk-teruk Seperti setengah-setengah Imam yang lain itu. Tapi maklum, eh, maklum Di sisi ulama Rijal kalau dia kata fihi nazar itu mana perawi itu sudah teruk. Ha, uh, perawi hadis mungkar. Paling tidak. Ha? Eh? Hmm, ah, begitu. Baik, kalau kita nak tengoklah. Istilah-istilah <clears throat> ni boleh tengok. Um, sebagai contohnya, um, dalam uh, buku saya yang sudah dicetak uh, tu kan. Uh, dalam ni

Ha, kalau kita ambil dalam istilah dia ha, di sini. Ha, di akhir kitab tu saya ada bagi sebagai contohnya. Ada pandangan mana kritis terhadapnya. Fih nazar. Boleh kita makan dengan beberapa terjemahan. Perawi ini perlu diteliti. Perawi ini cukup bermasalah. Itu makna fih nazar. Ini adalah satu istilah yang menunjukkan jarh kelemahan atau kekurangan pada seseorang perawi hadis. Apabila Bukhari berkata begini tentang seseorang perawi, maka ia bermaksud periwayatannya tidak boleh diterima. Mana tidak boleh dijadikan hujah. Perawi itu adalah sangat lemah dan tertuduh berdusta. Kadang-kadang itu mana berat. Kalau tidak tertuduh berdusta pun dia sangat lemah. Walau bagaimanapun hadis dia itu tidak boleh dijadikan hujah. Itu makna fihi nazar. Ha, kalau Imam Bukhari kata Jadi berhubung dengan perawi ini Imam Bukhari telah berkata begitu Maknanya bagi Imam Bukhari Tak boleh pakai lah hadis dia ha, Tak boleh pakai hadis dia Tapi bagi orang yang tidak terima Seperti Imam Bukhari itu Tidak menganggapnya terlalu teruk Memang boleh terima lah hmm? hmm, Boleh terima Terutama tidak ada apa pun uh, Yang menyalahinya Dan ada pula riwayat-riwayat yang lain Yang menyokongnya ha, Kalau tidak kerana itu Aka hadis ni jatuh teruk lah hmm. Kalau tidak kerana Adanya riwayat-riwayat yang lain um. <coughs> Baik, Huyai bin Abdullah Kalau kita nak tengok uh. Huyai bin Abdullah uh, Saya bawa Sahabat-sahabat uh, sekalian kita uh, pergi tengok um, Syamilah eh? Uh, pergi tengok uh, maktabah Syamilah uh, kita ambillah satu dua lah uh, kitab uh, umpamanya dalam kitab ni nak tengok uh, Sejauh mana ini kitab yang paling ringkas tentang Hmm, perawi hadis. Ha, cuba kita tengok. ada dalam khulasah tazhib tazhib kamal uh, ni, Huyai bin Abdullah bin Shureh al-Ma'afiri. al, al hubuli uh, Abu Abdullah al-Misri. Dia meriwayatkan hadis daripada Abi Rahman al hubuli Antara orang yang meriwayatkan hadis daripadanya ialah Ibnu Lahiyah dan Ibnu Wahab. Uh, Ibnu Wahab adalah orang yang terakhirlah uh, antara yang terakhir meriwayatkan hadis daripadanya. Kata Yahya, Laisa ba ba's. Ha, itu yang kita sebut tadi. Ha, tidak mengapa dengannya. Qala ha, al-Bukhari fihi nazar. Ini Imam Bukhari sebut. Ada di sini. Tengoklah dalam kitab mana-mana pun dia akan ada. Ini, ini yang paling ringkas. Ini yang paling ringkas. Eh? Begitu. Ha, Okey. Ha, itu tentang Huyai bin Abdullah. Daripada Abi Rahman Al-Hubulli 117 uh, Sila baca lagi Pasir Nah, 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 Ya sila 117 Beliau ialah Abdullah bin Yazid Abu Abdurrahman Al-Hubulli Seorang perawi fiqah Hadisnya dikemukakan oleh Muslim dan pengarang-pengarang kitab-kitab sunan. Hadisnya diambil oleh Bukhari hanya untuk kitab Al-Adabul Mufrad. Al-Adabul Mufradnya. Beliau hmm. meninggal dunia pada tahun 100 Hijrah. Hmm. Ha, ini tentang ha, perawi di atas Uyai tadi. Yaitu ha, iaitu Abdullah. Abi Abdul Rahman itu kuniahnya. Ha, ini dipakai kuniahnya. Namanya sebenar Abdullah. Daripada Ibni Amrin. Ibni Amrin. Iaitu Abdullah bin Amr bin Al-As. Ha, ini sahabat Nabi yang terkenal lah. Uh, sahabat Nabi tu hmm, kita tak perlu bahas dah. Uh, tak ada timbul dah masalah dengan sebab dia tu hadis tu akan jadi do'aif ke apa tak perlu dah. Hmm. Beliau berkata Nabi SAW bersabda apabila seseorang datang atau pergi. Uh, jadi kalau kita tengok perkataan ini Ja'ah. Perkataan Ja'ah ini seperti Atta juga. Uh, boleh mana asalnya yang lebih banyaknya digunakan dengan makna datang. Tapi ada makna sebaliknya boleh digunakan juga. iaitu dengan makna pergi. Apabila seseorang pergi melawat, datang melawat dia boleh bertukar-tukar tu pada banyak tempat. boleh kita gunakan dengan makna pergi sebab itu saya buat begini ya. Apabila seseorang datang atau pergi melawat orang sakit dia hendaklah mengucapkan doa Allahumma shfi 'abdak yang ka'ulaka aduwan atau yamshi laka ila janazah Ya Allah sembuhkanlah hamba-Mu supaya ia dapat mengalahkan musuh-Mu atau dapat berjalan kerana-Mu untuk menghantarkan jenazah. Hmm. itu doanya. Uh, sila, azila silakan uh, apa ni basir nah nah mohon sila baca uh, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah menyebutkan dua perbuatan atau amalan di dalam hadisnya yang berupa doa ini pertama merupakan perbuatan yang paling tinggi dan mulia iaitu dapat mengalahkan musuh Allah kedua pula merupakan perbuatan mulia yang paling rendah iaitu dapat berjalan kerana Allah untuk menghantarkan jenazah yakni orang mukmin hmm. hukumnya ialah istihbab kifayah hmm. yang pertama merupakan usaha melemahkan pihak musuh yakni Islam dan yang kedua merupakan usaha menyampaikan rahmat Allah kepada kekasihnya kedudukan ke 3107 asad hmm. ia diriwayatkan juga oleh Ahmad ibnu Hibban dan Al Hakim lafaz riwayat Ahmad di akhirnya ialah au laka ila solah seperti riwayat ibnu as-sah yang diisyaratkan oleh Abu Daud setelah mengemukakan hadis di atas hmm, aa, jadi begitu eh? hmm, ni aa, selepas aa, imam Abu Daud kemukakan ini aa, dia cerita pula dia cerita pula dia kata kata Abu Daud ini qala Abu Daud dalam Sunan Abi Daud ni Qal Abu Daud itu satu tempat yang menarik Kadang-kadang ia susah difaham Dengan sebab itu ulama-ulama lebih menekankan Cuba memahami dengan dengan tepat dengan betul lah Takut-takut tersilap Tempat-tempat yang tak ada masalah tu Tak ada masalah lah Tapi tempat-tempat yang memang rumit Kena teliti betul Antara kitab Apa ni Syarah Sunan Abu Daud yang menarik Dalam bab ni ialah Bazulul Majhud uh, Tak ada kitab lain yang boleh lawan uh, Kitab Bazulul Majhud uh, Dari segi uh, Dia bahas benda-benda begini ya uh, Dia bahas uh, Apa uh, Tentang Qala Abu Daud uh, Tentang Qala Abu Daud itu Eh, di sini tak ada pula ya. Macam mana? Biasanya ada. Oh, ini sepatutnya. Kalau oh, besar di sini lah. Uh, wa huwa ala bil kifayah Ini bukan fardu kifayah istihbab kifayah uh, okey tak apa kita tengok sini tu eh hey, tak ada pula di sini uh, agaknya itu agak um, kejap huh? Ha, di sini ada. Qala Abu Dawud. Qala bin Ustarah. Mungkin terjatuh macam mana tu. Ila salatin. Ay yamshi laka ila salatin. Badala qawlihi ila janazah. Walam naqif ala man akhraja riwayat Ibn Ustarah. Ha? Ha, kita tak tahu riwayat Ibn Ustarah ni ada sesiapa di kalangan ulama hadis yang meriwayatkan di dalam kitab mereka. Ha, tidak ditemui. Tapi macam saya sebut tadi. Hmm, sebenarnya uh, hadis ini uh, selain diriwayatkan oleh Abu Daud ia juga diriwayatkan oleh Ahmad uh, kalau dalam riwayat Ahmad ni memang dengan lafaz ni au yamshi laka ila salatin uh, baik kita tengok au yamshi laka ila salatin المسند hmm. المسند احمد نمائي. المسند احمد Kita pilih saja ya. Hmm, hmm. Ah, riwayat riwayat yang sama aw yam wa yam aw yam shi wa yam lak ila salah ah ha, gitu lafaznya dia yam shi lak ila salah Ah ha, ini sanad ini dhaif dalam musnad Ahmad ni sebab ada Ibnu Lahiyah Ibnu Lahiyah yang meriwayatkan daripada Huyai tadi ha, Jadi dua lah berturut-turutnya yang, yang dipertikaikan Satunya Huya itu yang keduanya Ibnu Lahiyah. Jadi di sini disebut bukan Yamshi laka ila janazah tapi Yamshi laka ila salah. Ha, itu yang tersebut dalam riwayat Musnad Ahmad. Ini. Hmm. Okey, tak apa. Ha, itu yang tersebut. Uh, Au yamshi laka ila salatin. Kalau di sini, Au yamshi laka ila janazah. Uh, ila janazah. Ha, ikut mana-mana pun. Hmm. Ha, uh, di sini saya tulis ni. Beliau ialah Ahmad bin Amar bin As-Sarh Al-Misri. Uh, Ibn As-Sarh Al itu Ahmad bin Amar bin As-Sarh Al-Misri. Seorang perawi thiqah lagi faqih. Beliau adalah seorang guru Imam Abu Dawud dan merupakan perawi Muslim Abu Dawud, Al Nasai dan Ibn Majah. Uh, jadi riwayat dia ni okay, tak jadi masalah lah. Kalau dia tu sendiri, uh, cumanya kadang-kadang dihukum tidak sahih hadis riwayatnya tu kerana perawi lain. Macam dalam Musnad Ahmad tadi. Hmm. macam dalam Musnad Ahmad tadi ada Ibnu Lahiyah. Uh, kalau perawi ni tak jadi masalah. kalau perawi ni. Hmm, gitu. tapi seperti kata pengarang Al-Manhalul Azbul Mawrud dia kata kita tidak dapat tahu siapa yang mengemukakan riwayat Ibnu Sarh ni. Sebab dalam riwayat Ahmad itu Bukan riwayat Ibn Sar Tetapi itu riwayat Ibnul Lahiyah Riwayat Ibnul Lahiyah Jadi kalau sanat itu Lebih teruk lagi daripada sanat Abu Daud ini Sanat Abu Daud ini lebih baik Ikut mana-mana pun lebih baik Hmm, tak apa lah. itu dia rekah saya sini Ini riwayatnya. Ahmad bin Amr bin As-Sarh wa huwa thiqah ah ini perawi tak apalah uh, baik uh, kemudian uh, panduan dan pedoman daripada hadis ini uh, boleh sesiapa orang lain pula lah, baca uh, siapa nak baca pula uh, silakan siapa nak baca Terbaca baca nak? Uh, siapa ni? Ramli. Ramli ya, Ramli. Silakan, silakan. Panduan dan pedoman daripada hadis. Satu, hadis ini menunjukkan melawan orang sakit dan berdoa untuknya supaya disembuhkan adalah Hmm. Dua, ia menunjukkan kelebihan berjihad di jalan Allah dan adanya galakan supaya menghantar jenazah ke perkuburan atau mengurus dan menyiapkan jenazah tetapi semuanya hendaklah dilakukan dengan ikhlas kerana Allah Subhanahu wa taala. Demikian juga pergi bersolat dengan berjemaah di masjid dan lain-lain. Ia juga merupakan perkara yang menghampirkan seseorang kepada Allah jika dilakukan dengan ikhlas kerananya. Hmm. Ha, sekejap, eh? Jadi di mana kita ambil ikhlas itu? Ha, cuba cuba kita perhatikan di sini kalau dalam lafaz Arab tu lebih jelas. Ah, uh, ni. ulaka, laka ni perkataan laka ni yang memberi kerana mu. Yamshi uh, laka ni kerana mu. Uh, di situlah. Ah uh, di situlah ambil laka, lillah misalnya, lillahitaala kerana Allah Ta'ala. Maksudnya ikhlas kerana Allah Ta'ala. jadi lillah, laka itulah. Uh, laka kerana mu. Daripada situlah dia ambilnya. jadi maknanya semua amalan-amalan ini memang bagus semua. Walau bagaimanapun, kena ada keikhlasan kepada Allah Subhanahu SWT. Taala. kalau tak ada keikhlasan, tak, tak jadilah. Bagus pun. Uh, teruskan. Nombor tiga, Hadis ini dan hadis sebelum ini juga menunjukkan keharusan menjampi orang sakit, khususnya dengan jampi yang telah diajarkan oleh Rasulullah Sallallahu ha, Alaihi Wasallam. Jadi jampi doa apa semua tu boleh ya eh? ha, bila kita pergi dekat orang sakit hmm. dan eloklah kita buat begitu. Jadi walaupun hadis ini tidak begitu kuat. Huh? Hmm, tapi dicampur-campur dengan yang lain tu boleh ha, boleh pakai ha, boleh pakai dan yang disebut di sini yang kaulakan ha, supaya ia dapat mengalahkan musuhmu. dia dapat mengalahkan musuhmu ni yang kau ni ada banyak makna ha, ada banyak maknanya antaranya cuba kita tengok di sini ha, naka yankin nakal adwa ha, wa ini fil adu nikayatan qatala wa jaraha. Ah, hmm. uh, uh, itu maknanya membunuh uh, supaya dia dapat membunuh orang kerana mu, uh, melukakan musuh, membunuh musuh. Uh, yang ini kesimpulan daripada ma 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 maksud dia itu mengalahkanlah. Uh. Hmm. Uh, naka al-qarha Al-qarha Naka al-qarha uh, al Seperti mana'a ah. uh, Maknanya Fataha lah uh, Fataha yaftahu qasharha, Qabla an tabra'a Fana diat uh, asal, asal makna dia ni uh, Iaitu mengopek uh, uh, Mencabut uh, Menguliti Uh, tempat luka eh, tempat luka tu uh, keruping dia tu kita tarik eh, cabut eh. sebelum sembuh jadi luka baliklah lah uh, gitu maksudnya dia dapat boleh buat begitu terhadap musuh melukakan musuh menyakiti musuh hmm. Uh, jadi uh, Di dalam kitab-kitab luka itu disebutkan mana nakak yang ki Uh, atau apa ni uh, maknanya apabila engkau banyak menyebabkan luka-luka berlaku di kalangan musuh ataupun terbunuh ramai musuh dengan sebab itu mereka jadi lemah uh, supaya ia dapat melemahkan musuh mm nah ah pun guna juga hmm. uh, gitu uh, jadi boleh uh, maksud dia mengalahkan musuh melemahkan musuh gitulah Hmm. itu maksudnya. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut dua fiil, dua kerja di sini, dua perbuatan. Yang pertamanya yang paling tinggi dan susahlah nak buat itu. Ah uh, iaitu nikayatul adu, mengalahkan musuh, melemahkan musuh, uh, menyakitkan musuh. Hmm. Maksudnya berjihad. Ah gitu maksudnya. Mengalahkan musuh maksudnya berjihad. Itu satu kerja yang sangat berat sangat susah uh, dilakukan dan mengancam nyawa tu mengancam nyawa uh, selalu Nabi SAW sebut begitu di dalam hadis dia sebab dia tu cakap tu ringkas kan bukan bermakna dia nak khususkan dengan dua perbuatan ni saja dua kerja ni saja banyak lagi kerja-kerja kebaikan yang lain tapi yang dia sebut yang kemuncak yang paling atas dan paling berat dan satu lagi yang paling ringan termasuk dalam ringan lah, yang ringan. Mana ada dua kerja kebaikan yang boleh kita lakukan. Yang pertamanya, yang berat, yang sukar. Dan yang keduanya, yang ringan dan mudah. Kedua-duanya mendatangkan pahala. Seseorang tu boleh dapat pahala dengan sebab melakukannya. Iaitu berjalan pergi kepada jenazah untuk menguruskannya ke, menyiapkan jenazah itu ataupun untuk apa ni mengusungnya Uh, memikulnya bawa pergi ke kubur uh, dan sebagainya uh, mengebumi ke dia itu semua termasuk uh, itu yang Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sebut di dalam hadis ini maknanya pahala dia tu besar hmm. dan ia termasuk dalam istihbab bil kifayah istihbab bil kifayah yani kalau fardu kifayah uh, ada segolongan saja buat seorang saja buat dalam ramai-ramai itu dah lepas tak berdosa. Kalau tidak berdosa semua. Istihbab bil kifayah ni mana kalau ada sebahagian saja yang buat akhirnya elok dah tu. Uh, elok, bagus dah tu. Ha uh, gitu. Ah uh, ini lah yang disebutkan di dalam uh, hadis ini. Uh, uh, kemudian kita pergi. Uh, maknanya jangan ingat dua ni saja ya. Banyak lagi kerja-kerja lain Yang macam itulah Ada yang sukar uh, Dan payah kita nak buat Ada yang uh, mudah uh, Mudah pun susah jugalah Tapi nak banding dengan pergi berperan tu uh, Mudah ni lah Kedua-duanya uh, Boleh menyebabkan seseorang tu dapat pahala hmm. Dan uh, Kalau kita Apa ni Pergi kepada orang sakit Doa ini doa tu untuk benda yang baik untuk agama. Uh, bukan untuk buat maksiat pula. Uh, Bila nasihat tu buat maksiat pula. Ah uh, itu tak boleh. Ah uh, berdoa begitu. Eh uh, ah uh, misalnya kita berdoa biar dia sembuh nanti lepas pada ni kita boleh pergi pula tempat uh, Berdancing tu. Ah uh, ha tak boleh macam tu. Ah uh, berdosa berdoa macam tu tak boleh. Uh, kalau nak doa doa yang baik-baik. Yang baiknya apa? Iaitu yang Nabi SAW ajar lah. Uh, buat. Maknanya kalau kalau sembuh, kalau sehat, boleh buat kerja-kerja agama dengan sempurna. itu maksudnya. macam tu kena doa. Allahumma syfi' abdak yang ka'ulaka aduwa atau yamshi laka ila janazah. Ataupun yamshi laka ila salah. Ila salah. Ataupun ila salah. Uh, boleh pergi semayah. Biar dia boleh pergi semayak Alangkah sukanya Dia dapat pahala eh? hmm. Jadi kita doakan begitu untuk dia uh, Bukan doa Untuk buat maksiat pula Bila sembuh uh, Itu tak boleh uh, Itu haram doa macam itu hmm. uh, Kalau dia orang yang tidak baik Orang ahli maksiat dan sebagainya uh, Kita doa biar dia insaf lah. uh, Biar dia terbuka hati dia Biar dia jadi baik selepas itu Begitu Maksudnya hmm. Baik Lepas tu habislah bab Yang sebelum ni kita pergi kepada bab lain Bab ke-13 Babun fikarahi atitaman nil maut Bab larangan Mengharap mati Mencita-citakan kematian hmm. Hadis yang kita telah baca tadi Bishr bin Hilal meriwayatkan kepada kami Siapa kata? Imam Abu Dawud kata. Satu dua kosong. Bishr bin Hilal As-Sawwaf An-Numairi Al Al-Basri. Abu Muhammad adalah kunianya. Beliau perawi thiqah Riwayatnya diambil oleh Muslim dan pengarang-pengarang kitab-kitab Sunan. Bishr meninggal dunia pada tahun 247 Hijrah. Uh, itu tentang Bishr bin Hilal iaitu tempat Imam Abu Daud mengambil hadis ini. Satu perkara yang perlu ingat ya, iaitu tidak semestinya seseorang pengarang kitab hadis ini dia ambil daripada perawi yang baik-baik semua tidak. Ada juga perawi tempat dia ambil tu mana perawi yang memang bermasalah. perawi yang tidak diterima oleh orang lain. Ada juga kadang-kadang begitu. Hmm, jangan kita ingat uh, setiap guru uh, gurulah kita kata tempat uh, seseorang apa ni pengarang kitab hadis tu ambil hadis dia mesti baik eh? mesti orang tu uh, orang soleh orang yang terkenal baik uh, tak mesti begitu apalagi kalau di peringkat atas ni uh, di peringkat atas ni uh, sama begitu juga kadang-kadang uh, terus guru pengarang itu sendiri pun perawi bermasalah Uh, tak kira lah kalau dalam kitab-kitab yang tinggi-tinggi yang utama tu uh, dia lain uh, macam ni bisa bin Hilal okey lah tak apa lah uh, tapi kadang-kadang nak ceritanya uh, dan, uh, apa ni uh, pengarang-pengarang kita kita hadis ni dia semata-mata nak kumpulkan uh, hadis uh, tetapi dia telah melaksanakan amanahnya tanggungjawabnya iaitu dia kemukakan sana jadi kita orang yang datang kemudian ni kena tahulah sana itu. dia telah melaksanakan tanggungjawab dia. Hmm. meriwakan kepada kami katanya Abdul Waris. Satu, uh, dua, satu. Abdul Waris bin Sa'id bin Zakwan At-Tamimi Al Al-Ambari Al-Basri. Kunianya ialah Abu Ubaidah. Beliau seorang perawi siqah. Teguh lagi hafiz. Hmm. Beliau adalah salah seorang perawi bagi ke enam kitab utama hadis. Sunan Sittah tu dia ni perawi. Ibn Sa'ad berkata Abdul Waris meninggal dunia pada tahun 180 Hijrah. Ha, ni Abdul Waris. Hmm. Ha, kalau kita nak tengok lebih lagi, ha, boleh tengok di dalam kitab-kitab Rijal ha, di sini sekadar Uh, sebut begitu apalagi kalau sebelum ni perawi itu dah ada dah eh? Uh, jadi kita sebut sepintas lalu gitulah hmm. ataupun tak sebut dah hmm. meriwayatkan kepada kami daripada Abdul Aziz bin Suhaib Abdul Aziz bin Suhaib 122 perawi thiqah dan salah seorang perawi enam kitab utama hadis. Beliau meninggal dunia pada tahun 120 hijrah. Ha, kena ingat ya, sekali lagi saya sebut ni bila sebut enam kitab utama hadis. jangan anggap inilah eh, semua yang terkandung dalamnya lebih baik daripada hmm, hadis yang ada dalam kitab lain. Uh, walaupun kitab tu masyhur macam Muwatta Imam Malik misalnya. Uh, jadi hadis yang ada dalam semua kitab ni lebih baik. Jangan anggap begitu. Eh, satu. Uh, yang keduanya, Uh, uh, di apa ni perawi thiqah dan salah seorang perawi enam kitab utama hadis maksudnya kitab hadis ni bukan maksud dia uh, paling solehnya uh, daripada kitab-kitab lain kesahihannya tu lebih tinggi daripada kitab lain bukan begitu maksudnya uh, ini maksudnya kitab yang masyhur di kalangan umat dan telah dijadikan umat uh, sepanjang masa sampai ke hari ini sebagai sukatan pelajaran ataupun pengajian hadis mesti mereka kena belajar ni kitab ni. Ada termasuklah yang kita belajar Sunan Nabi Daud ni. itu. Itu maksudnya. Apalagi nak kata setiap hadis dia tu lebih baik daripada hadis kitab lain. tidak tidak begitu. Jangan anggap begitu ah. Eh. nak kata semua kitab ni Sunan Ibnu Majah sekalipun lebih baik lagi daripada yang ah tidak begitu juga. tidak begitu juga. Uh, jadi yang lebih tunya maksud ni eh, uh, maksud enam kitab utama ni kitab yang masyhur di kalangan umat dan telah dijadikan oleh mereka sebagai eh, uh, sukatan pelajaran uh, sebagai silibus lah uh, memang orang buat belajar ada yang lain-lain tu buat rujukan uh, kalau belajar yang enam ni pun cukup dah sebenarnya uh, untuk memandu seseorang itu memahami kitab-kitab hadis yang lain uh, dari sudut tu Uh, disebutkan sebutkan enam kitab utama tu. Daripada Anas bin Malik beliau berkata, uh, Anas bin Malik uh, ini maklum dah uh, sahabat Nabi Al-Khazraji Al-Ansari uh, Itu terkenal sebagai khadam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan dia telah termasuk dalam salah seorang tujuh orang sahabat yang banyak meriwayatkan hadis daripada Nabi sallallahu uh, alaihi wasallam. salah seorang daripada tujuh tu ah uh, dialah uh, seperti Abu Hurairah antaranya uh, Abdullah bin Amr bin Al-As itu antara yang banyak meriwayatkan hadis. Maknanya hadis-hadis mereka tu lebih banyak adanya di dalam kitab-kitab hadis berbanding sahabat-sahabat uh, yang lain. Uh, meninggal dunia bila? Pada tahun 93 Hijrah. Ha, itu tentang Anas eh? Anas bin Malik dan sahabat yang paling akhir meninggal di Basrah ialah Anas bin Malik beliau berkata, Rasulullah SAW bersabda jangan sekali-kali jangan sama sekali seseorang daripada kamu berdoa agar diberi kematian kerana musibah yang menimpanya ha, jangan sekali-kali begitu eh ha? Ha, kita faham daripada mana jangan sekali-kali ni ha, kita faham daripada ah ha, kalau kita tengok yang Arab eh teks asal dia tu la yad'uwanna ha, janganlah sekali-kali ah ha, ini kan hmm, apa ni yang panggil fi'il mudhari yang ada nun ah uh, hmm, taqilah ha, di akhir dia nun taukid Saqilah di akhir dia. Dia uh, itu nun bersabdu di akhir dia. La yad'uanna uh, Bukan la yad'u ahadukum. Bukan begitu. La yad'u ahadukum. Bukan begitu. Uh, kalau begitu, jangan berdoa begitu saja. Ini jangan. Sekali-kali. Sekali-kali itu kita faham. Daripada mana? Daripada nun takkit ini. Nun yang bersabdu itu. Jangan sekali-kali. Mana larangan keras lah uh, Ini larangan keras Bukan larangan biasa-biasa Larangan keras uh, Seseorang daripada kamu Berdoa Agar diberi kematian yani Agar dimatikan uh, Kerana musibah yang menimpanya Yang ini musibah uh, Keduniaan Musibah yang berkait dengan dunia Dan uh, yang bersifat keduniaan Kita ada nota di situ Satu, dua, empat Siapa nak baca sini? Silakan Siapa? Ini baca orang Izudin, silakan Izudin Seperti sakit Kemelaratan Ada musuh atau lain-lain ujian Berupa kesusahan dan gangguan dunia. Kerana berdoa meminta dimatikan menunjukkan keresahan dalam menghadapi ujian Allah dan tidak reda dengan kodoknya. Selain itu, manusia juga tidak tahu apa yang akan berlaku kepadanya selepas mati. Mungkin musibah yang akan dihadapinya setelah mati lebih berat dan dahsyat lagi daripada apa yang dialaminya di dunia meminta mati kalau begitu bererti meminta supaya dipindahkan daripada satu tempat yang bahaya kepada yang lebih bahaya atau satu suasana yang teruk kepada yang lebih teruk lagi perkara seperti ini tidak akan dilakukan oleh seorang yang waras apa yang patut dilakukan oleh seseorang yang beriman apabila ditimpa musibah ialah berdoa kepada Allah agar diberinya kekuatan dan kesabaran untuk menghadapinya. Teruskan. Jika itu tidak dapat dilakukan dan seseorang itu berasa ia betul-betul tersiksa dengannya, maka paling-paling pun ia hendaklah berdoa seperti yang diajar oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam melalui hadis ini meminta kepada Allah supaya terus menghidupkannya selagi kehidupan memang lebih baik untuknya dan meminta dimatikan jika kematian memang lebih baik baginya. Artinya ialah meminta kebaikan dalam kehidupan dunia dan kehidupan sesudah mati. Jika kehidupan di dunia lebih baik, biarlah Allah terus menghidupkannya supaya dengan itu dapatlah ia melakukan kebaikan dan amal soleh lagi. Jika kematian lebih baik untuknya di sisi Allah, maka biarlah Allah mematikannya. Kematian lebih baik daripada kehidupan yang bergelumang dengan dosa-dosa dan menderhakai Allah. Doa seperti ini besar ertinya dalam kehidupan seseorang manusia. Kerana ia menunjukkan anda memang mengharapkan kebaikan di dunia dan di akhirat daripada Allah Subhanahu Wa Taala sendiri yang lebih tahu apa yang baik dan lebih baik untuk anda. Hmm. Ha, jadi berdoa uh, tu maksudnya dengan ada qaid. Ha, tu kalau dalam bahasa Arab dia sebut dengan ada qaid. Mana tidak mutlak, tidak kata minta mati saja. Tak kira ada macam mana-mana pun. Ha, tak boleh yang macam tu dilarang. Ha, tapi dengan di qaid jika kalau Uh, kita serah kepada Allah lah yang tu, tu. Uh, Kalau di sisi Allah Mati kita tu lebih baik uh, Biarlah uh, Biar matikan kita hmm. Jadi lebih baik itu maksudnya Dari segi keugamaan eh? Dari segi keugamaan uh, Bukan dari segi dunia uh, Dari segi dunia Misalnya kita sakit, minta sihat uh, Bila sihat itu Lebih baik untuk kita untuk buat apa-apa Maksudnya sihat, uh, itu tak boleh uh, Itu uh, tak jadi macam tu dia kena yang berkait dengan agama. Baik tu dari segi agama kita. Kalau lebih baik. Kalau lebih baik dari segi dunia tapi membawa kita kepada kederhakaan kepada Allah, membawa kepada dosa tak ada artinya. Ah ha, uh, tidak lebih baiklah tu. Lebih baik ni kalau kita hidup terus kita akan taat kepada Allah. Ha, kita akan buat benda-benda yang baik, amal soleh. Ah ha, itu makna lebih baik tu. Ha, lebih baik hidup tu. Hmm. Mati, uh, begitu hmm. mati begitu juga mati begitu juga mana tak boleh kita uh, gantungkan dengan orang lain kita gantungkan dengan Allah Allah lebih tahu serah kepada dia uh, jadi doa ini walaupun nampak macam kita minta mati sebenarnya bukan minta mutlak begitu uh, kita serah kepada dia uh, itu maksudnya Uh, serah kepada dia. Ada pun minta semata-mata nak mati, itu tak boleh. Uh, itu salah. Uh, itu berdosa. Uh, tapi kalau minta kerana bimbang uh, apa ni, fitnah terhadap agama kita, iman kita, itu boleh. Uh, itu pun uh, dengan menyerahkan kepada Allah lah. Kalau Allah tahu uh, ini lebih baik untuk kita mati, kalau kita hidup lagi, kita mungkin jadi sesak, jadi menyeleweng akidah. Uh, itu anda tidak baik tu. Kalau macam tu baik mati lah. Uh, kalau gantung ke begitu, kalau kalau jika begini begini itu tak apa. Hmm. Tapi nak mati semata-mata uh, kerana pada anggapan kita kita sedih terlajak ni, uh, uh, frust terlajak ni, uh, itu tak boleh. Hmm, itu tak boleh. Uh, macam kita tidak reda uh, dengan keputusan Allah, kita resah. Uh, padahal kita perlu sabar sedangkan kepada seorang mukmin itu semuanya baik. Kalau dia sak kalau dia sihat pun baik juga. Kalau dia sakit pun baik juga. Semuanya mendatangkan pahala. tidak kata kalau sakit jadi berdosa, tidak. Datang pahala. Jadi semuanya baik. dengan sebab itu tak ada dengan sebab sakit itu tak ada kebaikannya, ada kebaikan tetap ada. Penat kau misalnya kita kata. Tak ada kebaikannya. Dah ada pahala ada susah ke? abang ha, diberi juga. kena sabar eh? ha, itu termasuk dalam ujian Allah nak lepas daripada ujian Allah nak bagi tak ada langsung ujian itu tidak mungkin selagi kita hidup di dunia ini tidak mungkin kena terimalah tu ha, kena terimalah tu Apa lagi uh, kalau kita nak meragut nyawa kita kita tidak kira minta dah dengan Allah kita nak bunuh diri ah ha, itu lagilah tak boleh ha, itu termasuk dalam dosa besar Jangan sekali-kali buat begitu uh, Orang Islam uh, Alhamdulillah orang Islam ni uh, uh, Kerana akidah dia Kerana ajaran Islam itu uh, Pengikut-pengikutnya tidaklah uh, Kita dapat lihat seperti Dalam agama lain Sikit-sikit uh, nak bunuh diri Sikit-sikit nak bunuh diri uh, Dan bunuh diri itu Kiranya menyelesaikan masalah uh, Itulah orang yang tak faham sebenarnya hidup Macam kita sebut tadi lah, dia tak tahu Dia ingatnya bila mati itu Selesai masalah Kita tak tahu, mati itu lebih teruk lagi Apa maknanya Kalau kita dunia ni Pun tak tahan dah, di akhirat besok Kalau kita dengan cara bunuh diri itu Lagi banyak lagi Sentiasa dia buat begitu berturusan Itu dalam hadis-hadis Disebutkan begitulah Jadi sama sekali tak boleh Meraguk nyawa sendiri Ragut nyawa orang lain pun tak boleh ha, Kalau doktor pun kerana kesian Kepada pesakit dia tu misalnya uh, Nak bagi ubat biar mati ya? ha, Tak boleh ha, Macam tu tak boleh Tua diri boleh minta ha, tuan diri. Ataupun orang lain minta Minta dengan Allah dengan berkait Berkait dan macam macamnya Begitulah jika Baik untuk dia Biarlah dia hidup Jika tidak baik, mati itu lebih baik untuk dia ha, Tak apalah Tu ambillah, ya. uh, gitu uh, dia kena gitu kita orang Islam hmm? uh, sebab itulah orang Islam ni uh, kalau nak kira nisbah lah nisbah, bunuh diri di kalangan orang Islam nak banding dengan orang kafir tu jauh lah uh, orang Islam ni hmm, tak adalah uh, bunuh diri tu walaupun dalam keadaan susah sedangkan orang, -orang kafir tu kalau nak kira kesenangan dunianya cukup dah macam tu pun boleh berlaku bunuh diri juga Uh, ini menunjukkan uh, bukan kemewahan dunia itu menjamin uh, manusia itu bahagia. Uh, tak ada jaminan sebenarnya. Okey. Baik. Hmm, Akan tetapi dia hendaklah mengucapkan. Dia hendaklah mengucapkan. Allahumma ahyini makana til hayat khairan li wa tawaffani idha kanat al wafatu khairan li ah ha, dia kena doa begitu ha, tapi hmm, jangan dijadikan kebiasaan ha, doa begini ni jangan jangan orang kata buat pesanan jangan ha, ini ni kalau penat sangat letih sangat tak boleh tahan dah ah ha? ha, kalau sikit-sikit nak berdoa macam ni jangan ini doa bukan untuk setiap masa. Untuk setiap masa, untuk biasa tu apa? Allahumma inni a'udhu bika minal ajzi wal kasal. Ah, misalnya. Yang perlu kita rajin, kita ni sangat, right? malah lah sangat. Ni. Malah. buat kerja. Ha, minta doa berlindung daripada Allah, daripada kemalasan. Daripada kelemahan. Ah uh, itu. Doa tu boleh. Sentiasa boleh. Hmm, sebab malah ni penyakit tu. Penyakit berat lemah pun penyakit berat juga eh lemah galabati din wa qahrir rijal eh kerana jadi tenggelam dalam hutang kami ah, tak bodoh minta jauh ah, lepas tu kita dikuasai dicengkam oleh eh, orang ah, disebut lelaki di situ maksudnya orang jajah kita orang memperhambakan kita ah, itu minta ah, itu boleh minta sentiasa minta pun tak apa nak minta murah rezeki, nak apa, itu boleh Sentiasa boleh Minta sehat, minta apa, itu sentiasa boleh uh, Tapi yang ni, doa ni uh, Nabi ajar, Nabi sebut uh, Tapi sebut tu maknanya, uh, Jalan terakhir Jalan terakhir Dah bukan semua sahabat Mengamalkannya Sebab itu ada beberapa orang saja sahabat uh, Yang Ada doa minta dengan Allah Supaya mati, matikan dia ada. Dengan sebab itu ulama-ulama membuat kesimpulan yang kata tak boleh minta mati. Ini bukan mutlak juga. Uh, tak boleh minta mati. Ini uh, kalau kerana uh, perkara dunia. Uh, kita susah, kita miskin, uh, kita apa-apa kedana uh, kita ditindas, kita macam-macam lah. Dia Ha, dunia lah. Mana benda tu boleh diubah, boleh diikhtiar lagi. Uh, kerana tu tak boleh minta mati. Tapi kalau kerana akidah, kerana iman, uh, boleh. Uh, boleh begitu. Uh, kerana kita takut kecuaian kita dalam agama, uh, boleh. minta begitu. Tapi tidak untuk besah basahan uh, kita buat. Uh, uh, doa hari yang minta sentiasa begitu. Bukan begitu. Eh. Uh, ketika orang yang teruk sangat. Bayangkan, bayangkanlah. Kita cuba bayangkan lah. Ha? Eh. Katakan orang sakit tu lama sakit. Ha? Menyiksa diri dia satu hal. Nak buat ibadat dengan sempurna pun tak boleh. Ha? Eh. Ha? Lepas tu menyusahkan orang pula. Menyusahkan anak, isteri misalnya. Menyusah. Ha, begitu. Dan habis duit banyak pula. Sedangkan duit itu kalau boleh guna untuk lain-lain. Eh? Ah, ha, misalnya, Ah, kita tu dalam keadaan begitu ah, ah, Ketika itu boleh berdoa Doa pun bukan minta mati secara mutlak juga Dengan berkait ah, Yang ni ah, Sekiranya mati itu lebih baik Bagi Mana di sisi mu lah Mu lebih tahulah ah, Kita dengan Tuhan ah, Kalau hidup tu lebih baik untuk kita Maksudnya agama kita tidak terjejas Iman kita akan terus terpelihara Dan kita akan dapat buat Uh, amal soleh lagi, maka kita minta Allah teruskan hidup kita. Uh, dalam keadaan yang hampir nak mati pun kadang-kadang berapa ramai orang, orang. Lepas tu, sehat pula. Orang kata segam, segam mega pula. Eh? Uh, tak ada apa-apa, tak sangka. Kira-kira uh, macam nak mati dan boleh berlaku benda macam tu. Eh? Uh, Semua jadi berlaku dengan kuasa Allah. Jadi kita hmm, kena begitulah. Kena begitu. Uh, maknanya doa ni bukan untuk Tiap-tiap mm, hari Untuk semua orang dalam keadaan biasa Tak ada apa-apa pun nak doa juga eh? uh, Tak perlu macam tu Dalam keadaan dia sihat dah Dalam keadaan dia senang dah Tiba-tiba nak doa tak perlu uh, Doa ni macam senjata lah juga Macam senjata Selagi tidak diperlukan Pegang sajalah Ada saja tu tak apa Kenapa? macam tolak lah, hak tolak pada lelaki. yang diberikan kepada lelaki. Itu macam peluru lah. kepada polis tu peluru lah. Memang boleh dia guna. Tapi kadang-kadang polis tu sampai habis penc pencin dia. hantar balik peluru dulu lah. Yang mula-mula dia ambil. Tak guna sekali, sekali pun tak guna. Ha, adakah itu tidak baik? Baik. lebih baik. Tak guna. Jadi ini pun begitu juga Ini senjata Tapi senjata bukan untuk diguna Bukan untuk diguna Jika perlu sangat Adalah keadaan-keadaannya Kita rasa Tak ada dah Nak boleh buat apa Kita dengar tu Tapi itu pun begitu Tak boleh mutlak Tak boleh kita kata Ya Allah matikanlah aku Matikanlah aku saja. Matikan saja aku ni Segera ha, Tak boleh macam tu ha, Itu salah Kena kata Jika mati Itu lebih baik Untukmu ha, Kena ada jika ha, Itu kait tu, Maksud kait tu Kalau uh, Di sisimu Mati Itu lebih baik uh, Kita tak tahu Mungkin uh, Tidak lebih baik uh, Mungkin kita tu Allah SWT nak bagi hidup lagi Sebagaimana yang berlaku Pada sahabat Nabi Sa'ad bin Abi Waqas itu Kira-kira hmm, nak matilah lah Nak wasiat Tiba-tiba lah. uh, Allah SWT bagi dia Segar pula, sehat pula Lama pula hidupnya Banyak pula kerjanya, jasanya uh, gitu. Ya Allah teruskan Terus hidupkanlah aku Selama hidup ini Lebih baik bagiku uh, Sebab kita dah hidup dah kan Sebab itu selama hidup ni lebih baik untuk kita. Dan matikanlah aku lebih baik untuk kita. Baik kita ada nota di situ. Yang ini kehidupan lebih baik bagi seseorang apabila taatnya kepada Allah melebihi maksiatnya. Melebihi maksiatnya. Ha, itu benda lebih baik. Kalau maksiatnya lebih daripada taat, itu tidak lebih baik. Hmm. Lebih baik ini maksudnya kalau ketaatannya kepada Allah melebihi maksiatnya. Ada juga maksiat sebab kita tidak maksum. Ada juga dosa. Tapi pahala itu mana lebih banyak. Itu makna lebih baik. Itu. Dan zaman-zaman yang dilaluinya pula sunyi daripada fitnah dan ujian yang tidak mampu ditanggungnya. Yang tidak mampu ditanggungnya atau boleh mengancam imannya. Uh, uh, itu. Um, kemati, ha, uh, maknanya, kalau mengancam imannya, atau kalau fitnah itu tidak mampu dipikul oleh kita, ditanggung oleh kita, tak mampu kita nak hadapi, uh, itu tidak lebih baiklah. Uh, jadi kita berdoa, uh, kalau uh, hidup ni lebih baik. Kalau macam tu tidak lebih baik tu. Uh, kalau ujian, ujian tu kita teruk sangat kita tak mampu nak pikul. Hmm. Ataupun ujian itu berupa ancaman kepada iman kita. Ah ha, itu tidak lebih baik. Ha, tidak lebih baik. Ha, lebih baik ni tak ada benda macam tu. Ada ujian tu memanglah tak lepas. Selagi hidup ni, ujian macam-macam ada. Dan Nabi SAW pun dah sebut dah. Ujian ni dia mengikut kemampuan. Allah SWT bagi tu. Uh, umumnya begitulah. Uh, kalau orang tu mampu sebab dalam Quran boleh sebut la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah SWT membebankan manusia tu sekadar kemampuan dia. Kalau tak mampu tu kira, kira Allah tak bagi tu. Kalau bagi tu kira, -kira boleh. Memang boleh. Uh, uh tapi katalah, katalah. Uh, kita berasa kita tidak mampu. Uh, dan kita boleh jadi rosak. rosak uh, kita. Hmm. Ugama kita, ugama kita ni bukan maksudnya iman ni makna kita boleh jadi kufur saja, tidak. Ha, kita jadi rasuah ke misalnya. Yang mana dosa besar yang disebutkan sebagai neraka tu untuk orang yang rasuah tu. Ha, jadi kita terlibat dengan benda macam tu. Sebelum kita sakit tu tidak begitu. Selepas tu hidup kita tu diuji dengan benda-benda macam tu. Hmm, ha, teruk lah. Ha, tak faham lah macam tu. Ha, kalau begitu tidak lebih baiklah. Hmm. Kematian pula lebih baik bagi seseorang apabila keadaan berlaku sebaliknya. Ha, sebaliknya tadi. Ah ha, itu kematian lebih baiklah. Ah ha, kalau kita hidup lepas tu kita jadi rosak akidah kita, iman kita. Kita jadi kufur, wal a'udzubillah. Ah ha, ada mana? Lebih baik matilah. Mati dalam iman, sekarang ni kalau mati mati dalam iman. Akan datang kalau kita hidup minta sangat panjang umur, panjang umur sangat tu Nak hidup macam mana tak tahu lagi uh, Kalau hidup tu sehingga jadi agama kita uh, tergadai Tak ada mana semua tu Ataupun kita bergeluman dalam dosa Dunia pun tak boleh terima kita uh, Rasuah mereka nak seret kita pergi masuk jin uh, Selama mungkin Oh uh, jadi aib, jadi hina, jadi dalam dunia lagi di akhirat pula begitu. Ha, itu tak ada makna macam tu. Ha, tak mahu. Ha, itu berkait dengan agama maksudnya begitu. Ha, itu berkait dengan agama. Dan matikanlah aku jika kematian itu adalah lebih baik bagiku. Jadi kita minta Allah SWT matikan kita. Boleh ke begitu? Ha, ini nak Nabi lah Jika jika tu, jika tu lah kalau ada begitu, surah kepada Tuhan juga pada hakikatnya, itu boleh satu, dua, enam ha, siapa nak baca, silakan siapa baca di sini silakan siapa nak baca hmm. dengar ke tidak ni mana orang-orangnya Ah, saya baca malam. Ah, siapa? Saleh ah, Soleh. Satu, dua, enam. Kehidupan adalah satu nikmat dan kurnia Allah yang sangat besar kepada manusia. Terutamanya kepada orang-orang Islam. Berdoa agar dimatikan oleh Allah. Apabila ditimpa sesuatu musibah, berarti tidak menghargai dan tidak memberi apa-apa nilai kepada nikmat dan kurniaan Allah itu. Doa kematian yang tidak dibenarkan di dalam hadis ini ialah kerana sesuatu bencana, kecelakaan atau kesengsaraan duniawi yang menimpa seseorang. Apapun, kalau musibah yang menimpa boleh ada mengancam tidak Silap, silap. Ada, ada, pun. Pun. ada pun. Ada pun. Kalau musibah yang menimpa boleh mengancam akidah atau kehidupan beragamanya, maka dibolehkan tetapi tidak secara mutlak iaitu semata-mata meminta kematian tanpa sebarang syarat atau kebenaran. Uh, Kait. Qaid. Eh? Qaid. Qaid. Berapa orang sahabat bahkan telah berdoa kepada Allah meminta kematian tetapi dengan berkait. Sebagai contohnya, Sayyidina Umar radhiyallahu anhu sendiri pernah berdoa meminta Allah, meminta Allah mematikannya. Dan ia diriwayatkan oleh Malik dalam kitabnya Al-Muwatta dan orang-orang lain juga. Kata beliau, yakni Umar, Allahumma kabirat sinni wa da'ufat quwwati wa antasharat ra'iyati faqbidhi ilaika aqaira mudayyak wala mufarrid. Bermaksud, Ya Allah, umurku telah tua. Kekuatanku telah lemah. Uh, apa benda ni? Rakyat. Rakyat. Rakyat eh, sepatutnya. Rakyat ya. Silap. Rakyat mana eh. Sila. Rakyatku Rakyat pula telah bertibaran. Yang ni sangat ramai. Ambillah nyawaku. Dalam keadaan aku tidak mensiasiakan. Yang ni apa-apa perintahmu. Dan tidak pula cuai. Yang ni dan bermudah-mudah dengannya. Ha, uh, itu, itu, doa Sayyidina Umar. Eh. Maknanya ini minta mati ni. Boleh? Mana? Ha, sebab itu ulama-ulama mengatakan tidaklah uh, minta mati itu tak boleh secara mutlak. Tidak. Kalau minta mati ni pun dia sudah berapa dah dia. Ha? Eh? Uh, Sa'id kata selepas daripada Sayyidina Umar minta doa ni tak sempat habis bulan tu Dia mati. Walaupun pensyarah-pensyarah hadis Kata yang dia berdoa ni Bukan maksud nak suruh cepat mati ha, Bukan maksud nak minta Allah SWT matikan dia segera Tidak Maksudnya dia minta mati ni Jangan mati dalam keadaan ini ha? Kalau hidup lama lagi pun Kalau tidak begini okey je tak apa ha? Ada juga yang berpendapat begitu Tapi ada juga ulama yang mengatakan tidak Memang dia minta ha? Ha, Minta nak mati Hmm. Tapi ini yang dikatakan dengan kait ni ghaira mudayyi wa la mufarrid ha, ni ada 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 qaid ni ada kait ni tak apalah ambillah nyawaku dalam keadaan aku ha, dalam keadaan aku tidak mensia-siakan jadi yani apa-apa perintah dan tidak pula cuai ha, dalam keadaan itu ambil nyawaku hmm. Ha, kalau macam ni tak apa ha, boleh Bahkan Nabi SAW ada ajar sahabatnya yang lain. Eh? Ha? supaya berdoa begitu. Uh, umpamanya kalau kita tengok ni. Uh, kita tengok dalam Syamilah. Hmm. Uh, boleh kita ambil. Amutun uh, Hadis. ini cerita Sayyidina Hadis tadi panjang. Cuma kita ambil sebagian sajalah. Ini, ini doa dia ni. ini Ceritanya panjang lagi. Itu kita ambil sebahagian sahaja. ini ada ni. Hmm. dia ajar kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam berdoa begini katakanlah wahai Muhammad bila engkau telah selesai bersembahyang Allahumma inni as'aluka khairat watalk, munkarat, masaki, wa wa tarkal munkarat wa hubbal masakin wa idza aradta bi ibadika fitn fitnatan faqbidni ilaika ghaira maftun bila engkau hendak menimpakan sesuatu fitnah terhadap hamba-hambamu engkau ambillah aku kembalikan kepadamu uh, dalam keadaan aku tidak terfitnah. Uh, mana tidak aku menghadapi fitnah dalam keadaan aku tidak dapat menghadapinya dengan selamat. Ah, uh, itu dia aja. Hmm. Ah, uh, ini ini Sayyidina Umar. Eh? Mana sahabat-sahabat lain pun ada. ah ha, ini kan ini pun ini sahabat nabi kan eh uh, sa'ad ya uh, sa'ad bin Mu'adh yang telah kena panah tu dalam peperangan khundak tu hmm. uh, dia dia doa ya allah sesungguhnya engkau tetapkanlah pada nabi. jika engkau masih uh, Nak uh, apa nama ni nabi mu berperang dengan orang-orang quraish lagi ada lagi peperangan dengan orang-orang quraish fa abqini biarlah aku hidup untuk menghadapi peperangan itu. Wa in kunta qata'ta bainahu wa bainahum kalau engkau telah habiskan siri peperangan dengan puak-puak apa ni Quraisy ni habis dah. Tak ada dah. Uh, ujian lain peperangan lain akan ada lagi kira-kiranya. Ha? Sebab sakit dia teruk tu, darah dia uh, luka dekat lengan terpecah pecah. Ha? keluar darah sentiasa. Ah ha, jangan faqbidni Uh, ambillah aku bawa pergi kepadamu eh? Uh, maksudnya ambillah nyawaku fam fajara uh, kalmu lukanya itu pun pecah lepas pada tu sebelum itu dia sudah sembuh dah agak sembuh dah uh, cuma tinggal macam uh, kaca putih gitu biji gitu sikit ah uh, uh, rupanya lepas pada tu memang Allah Subhanahu taala tak ada lagi peperangan dengan kafir Quraisy. Memang betul doa dia tu. Eh? Memang Allah SWT tidak takdirkan Nabi SAW berhadapan dengan Quraisy lagi. Eh? Ha? Ha, tapi berhadapan dengan musuh-musuh yang lain lah. Mana banyak lah kalau kita perhatikan, kalau kita tengok kitab ni saja pun uh, dah boleh dah. Uh, kalau kita tengok maknanya Badrul Majhud ni um, uh, dalam dalam uh, apa ni, Hamish ataupun nota kaki di bawah ni, فلا يرد عليه من تمناه للقاء الحبيب المحبب tidak bercanggah dengan hadis ini ha, kata apa ni jangan jangan sekali-kali berdoa ha, tu Nabi SAW alaihi wasallam sendiri berdoa tu pula kita kata ha, misalnya Nabi SAW kata Allahumma alhiqni bir rafiqil a'la dekat dia nak mati itu maknanya Nabi SAW minta nyawa dia diambil oleh Allah lah tu ha, bawa pergi kepada teman yang eh ha? paling tinggi tu maksudnya Allah lah. Itu Nabi sendiri minta ah ha, itu lain. Ha, itu lain. Ha, sebab apa? Sebab memang dia tahu dah. Ha, memang akan akan pergi. Ah ha, begitu. Ah ha, lepas tu Yang disebut oleh Imam Nawawi dalam Tahzibul Asma wa Sifatnya. Muaz bin Jabal ada juga mencita citakan kematian. Bahkan dekat dengan dia nak mati dia kata marhaban bil maut. Selamat datang wahai kematian. Ah ha, dan lain-lain lagi, ramai lagi orang-orang yang uh, minta mati. Uh, semuanya dengan berkait. Uh, semuanya dengan kata kalau uh, apa nama ni, baik untuk agama dia, uh, hidupkan. Kalau tidak baik untuk agama dia, mati. Gitu semua, ada kait itu. Uh, ni Hafiz bin Hajar menukilkan daripada Ibn Umar, Abs Al-Ghifari, Umar bin Abdul Aziz dan lain-lain. Mereka ni semua minta. Uh, dan beliau menyimpulkan bahawa mencita-citakan Anak uh, tamanni uh, lil fitan fi din mahmud lil maut dan sepatutnya uh, maknanya tak jadi masalah uh. kalau kerana agama itu tidak tercela uh, kerana dunia itu yang tercela uh. dan mesti dalam doa itu ada qaid uh. kalau tidak ada qaid mana jika uh, tak ada itu, tak boleh Sekiranya Maknanya pada hakikatnya bila kata Jika sekiranya kita serah kepada Allah Allah lebih tahu tentang kita Itu Baru Apa namanya boleh Kalau tidak tak boleh Baik, soleh Teruskan baca Soleh, dengar ke tidak? Huh? Dengar ke tidak? Sebentar, sebentar. Sorry. Okay. ah, oh, okay. Terhilang tadi. Okay. Uh, kedudukan hadis ke 3108. Ini sahih. Ia diraikan juga oleh Bukhari, Muslim, Ahmad, Nasai, Tirmizi dan Ibn Majah. Hadis ke 3108 ini termasuk dalam hadis Ruba'i, Imam Abu Dawud ia dianggap sanad beliau yang tertinggi kerana di antaranya dengan Rasulullah sallallahu <coughs> alaihi wasallam hanya terdapat empat orang perantara antara sahaja. Ha, sekejap eh, cuba kita tengok ni. hadis ni cuba kita tengok apa yang dimaksudkan dengan hadis ruba'i ruba'iyat uh, apa ni Imam Abu Dawud. Kalau Bukhari tu yang dia bangga-bangga tu kalau hadis sulasiyat. Sulasiyat mana hadis yang perawi di antara dia dengan nabi tu hanya tiga orang saja. Abu Daud ni tak ada macam tu. Eh? Yang adanya paling tinggi empat. Uh, cuba kita tengok sini Bishr bin Hilal seorang. Okay. Abdul Waris dua. Uh, uh, Abdul Waris dua, Abdul Aziz bin Suhaib. Hmm tiga. Uh, Anas empat. Uh, eh? ah, jadi inilah yang dikatakan empat ni. Ruba'i. Uh, bagi Abu Daud, uh, apa ni, hadis-hadis Ruba'iyat, itu adalah hadis-hadisnya yang tertinggi. Mana antara dia dengan Nabi yang paling kurang sanatnya, uh, perantara dia ada empat. Eh. Ah, di sini empat lah. Hmm. Baik, hadis yang sama ada beza sikit di permulaan dia ni ni la yad'uwanna ahadukum bil maut ni la yatamanna yanna ahadukum al maut ini dia tidak dia tidak empat cuba kita tengok Muhammad bin Bashar satu Abu Daud At-Tayalisi dua Syu'bah tiga Qatadah empat Anas bin Malik lima Anas bin Malik juga yang di atas ni pun Anas bin Malik juga tapi sekali dengan Anas bin Malik itu empat saja. Yang di bawah ni sekali dengan Anas bin Malik itu lima. Uh, itu biasalah. Itu biasa. Hmm. hmm. Jadi yang empat ni kira paling dekat lah. Paling tinggi sanatnya. Nisbah kepada dia lah. Jangan kira Imam Abu Hanifah, Imam Malik itu memanglah lah dua saja sanatnya. Setengah-setengah uh, tu -setengah itu satu saja sanat. Antara dia dengan Rasulullah SAW. Sebab dia tu tabini, uh, Imam Abu Hanifah tu Hmm, jadi kedudukannya lebih tinggi. Hmm. Okey. Mana tadi? Ah, teruskan, teruskan apa ni? Saleh? Ya? Baik. Uh, panduan dan penormah daripada hadis. Yang pertama, larangan berdoa meminta mati kerana sesuatu musibah atau malapetaka berkaitan dengan keduniaan yang menimpa. Yang kedua, kalau seseorang hendak meminta juga kerana kehidupan tidak tertanggung lagi olehnya, maka ia hendaklah meminta tidak secara mutlak. Sebaliknya meminta seperti diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melalui hadis ini. Dan yang ketiga, di dalam keadaan biasa memanglah seseorang itu haram dan tidak harus meminta supaya dimatikan tetapi dalam keadaan seseorang merasakan kehidupan beragamanya terancam ia boleh juga berdoa dan itu sabit juga daripada beberapa orang sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terutamanya menggunakan doa yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini uh, ataupun yang lain-lain lagi faqbidni ghaira maftun misalnya yang saya dah tunjuk tadi dalam setengah-setengah riwayat tu ada insyaallah akan datang saya akan masukkan ini sebab sepintas lalu kan kita buat nota ni jadi berdasarkan hadis-hadis itu lafaz yang sedikit sebanyak berbeza tu boleh terutamanya kalau yang warid daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam tapi warid juga daripada Nabi yang khusus dengannya Allahumma al-hakmi bir rabi bir a'la Ah, itu tak payahlah kita doa gitu Itu khusus untuk Nabi. Ha? Adapun kita ni Nabi SAW kata uh, Paling akhir mengucap La ilaha illallah uh, Itu terbaik Untuk kita uh, Jadi kita minta yang tu lah Hmm Jadi sebelum tu tu Kalau nak doa Doalah seperti yang dia ajar oleh Nabi Dan tentu sekali Kalau kita perhatikan doa, -doa Nabi Yang meminta kematian itu Dia mesti berkait eh? uh, Itu maksud berkait itu Hmm Ya Allah ambilkanlah aku dalam keadaan aku tidak terfitnah. Uh, tidak terfitnah. Dalam keadaan itu. Ha, uh, itu kau itu. Bukan ambillah aku, ambillah nyawa aku saja. Bukan begitu. Hmm, baik. Ha, uh, seterusnya. Uh, ini hadis terus-terusnya. Sama juga. Uh. Uh, cuma perawi-perawinya lain. Lafaz dia pun sama. Ha. Uh, uh. Muhammad bin Bashar meriwayatkan kepada kami, kami katanya Abu Dawud maksudnya At-Tayalisi Abu Dawud At-Tayalisi meriwayatkan kepada kami katanya hmm, Syu'bah meriwayatkan kepada kami daripada Qatadah daripada Anas bin Malik bahawa Nabi SAW bersabda jangan sekali-kali seseorang daripada kamu mencita-citakan kematian. Uh, jangan duduk cita-cita nak mati cita-cita eh, nak mati syahid tak apa. Uh, uh, tapi duduk mengidam-mengidam uh, uh, nak mati ni. Uh, tak boleh. Nak mati saja begitu kerana sedih dunia ke? Uh, itu tak boleh. Lalu dia uh, menyebutkan hadis yang sama lafaznya dengan hadis sebelum ini yang tidak sama itu iaitu di bahagian awalnya saja. Ada yang lain itu sama. Hmm. Uh, jadi ini tentang perawi-perawi saja uh, tak ada itu sangatlah. Uh, ini yang terakhir ni kalau boleh baca sedikit ya. Uh, soleh teruskan baca. 131. Maksudnya ialah perbezaan di antara dua riwayat itu hanya pada beberapa perkataan di permulaannya sahaja. Adapun bahagian akhirnya kedua-dua riwayat itu sama sahaja. Di dalam saluran riwayat ini terdapat uh, di dalam saluran riwayat ini tersebut larangan Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada mencita-citakan kematian. Di dalam saluran riwayat sebelumnya pula tersebut larangan baginda daripada berdoa meminta dimatikan. Kedua-duanya dilarang keras. Tidak semestinya apabila seseorang mencita-citakan kematian, ia akan berdoa juga kepada Allah supaya dimatikan. Mungkin juga ia melakukan kedua-duanya melakukan salah satu daripadanya atau kedua-duanya semuanya dilarang keras oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam keadaan susah bagaimana sekalipun seseorang manusia itu tidak boleh mencita-citakan kematian dan tidak mahu terus hidup uh, dan tidak mahu hidup terus. Dia sebaliknya hendaklah meminta kebaikan daripada Allah untuknya. Dia tidak boleh meminta kematian secara mutlak, paling tinggi pun dia dibenarkan berdoa meminta kepada Allah untuk terus dihidupkan atau dimatikan dengan bersyarat seperti diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu dengan menggunakan perkataan jika seandainya dan sebagainya. Uh, kena ada itulah. Uh, itu maksudnya. Uh, dan uh, macam saya sebut awal-awal tadi, doa yang diajarkan oleh nabi ni bukan untuk kita buat main eh. Macam perlulah. Ah uh, perlu tu. Uh, kalau orang-orang uh, yang apa nama ni mengambil jalan mudah nak bunuh diri tu uh, dia simpan dah racun macam racun itu uh, bila dah tak ada jalan dia apa ambil racun tu makan ha itu kalau orang kafirlah ha biasanya kita orang Islam tak boleh paling-paling ada doa ini doa ini bukan untuk buat bersahan eh. bukan uh, nak pakaian yang harian kita tidak uh, ini yang untuk kita simpan jika perlu, jika tidak perlu, tak perlu Tak payah, tak payah doa Tak berdoa sekalipun dengan doa ini Bukan bermakna kita melanggar sunnah Nabi SAW, tidak uh, Jadi ini ada sunnah, tapi Untuk orang-orang tertentu Dalam keadaan-keadaan yang Darurat betul hmm, Kalau tidak, tak perlu Tak perlu berdoa, tak ada salah pun uh, Tidaklah kata Oh tak ada kelebihan sebab kita tak amalkan Satu lagi doa Nabi ni, uh, tak perlu begitu Uh, ini ini betul-betul untuk keadaan darurat kita. Bunuh di sama sekali tak ada dalam kamus kita uh, orang Islam. Paling-paling uh, nak ada pun doa macam ni. Itu pun dengan berkait uh, teruskan soleh. Ha, kedudukan hadis ke 3109 sahih. Ia dikemukakan oleh Abu Daud At-Tayalisi di dalam musnadnya dan An-Nasa'i di dalam Amalul Yaumi wal Lailahnya. Hmm. Ada dalam itulah walaupun uh, Uh, hadis ini kurang sikit nak banding dengan hadis di atas tadi uh, tapi kedua-duanya saling menguatkan dan Imam uh, Abu Daud kemukakan sanad yang kedua ni sebagai mutaba'ah lah uh, kepada hadis yang pertama uh, dan wala bagaimanapun kedua-duanya kedua, -duanya, kedua -duanya sahih uh, kedua-duanya sahih boleh dipakai tapi bukan bermakna boleh dipakai itu uh, jadi kita kena berdoalah uh, dah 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 tak perlu uh, tak perlu Doa lah dengan doa-doa Nabi SAW. Banyak lagi yang lain. Doa lah dengan doa-doa itu. Ha, jadi, sekadar itulah dulu untuk malam ini. Habis dan nota itu. Wallahu'alam. Wa akhiru da'wana. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ada apa-apa nak kemuskilan? Mungkin satu dua? Uh, ada mana ya, ya? Silakan. Ha. Uh, saya asyik mana ya, ya. uh, satu boleh tak kalau kita doakan untuk si pesakit tu sendiri menggunakan doa ni yang berkoid lah Kalau boleh. dia tu sakit ah uh, teruk sangatlah maksudnya. Boleh boleh. Memang boleh. Ha. Ya. Satu ya. lagi wala ya. uh, macam peristiwa yang pernah saya alami lah. Ya. Uh, macam uh, seseorang tu dah dah tenat sakit teruk. Uh, ya. dan dia pakai alat pernafasan dan uh, keadaan dia tu uh, mesin tu dah yang bagi pernafasan ke dia dan diri dia sendiri tu dah tak banyak dah bernafas sendiri jadi doktor minta kebenaran daripada keluarganya uh, kalau nak melepaskan uh, oksigen tu jadi macam mana kedudukan masa tu malah nak adakah kita uh, waris tu ada hak untuk uh, melepaskan apa ni oksigen tu yang boleh menyebabkan dia itu meninggal lah maksudnya orang, -orang alam dalam keadaan itu boleh dalam keadaan itu boleh ya. uh, tak jadi masalah tapi kalau nak biar begitu pun ok juga uh, sebenarnya kalau mengikut doktor pun dia akan mati dah tak boleh lagi dah tu huh? kalau macam tu uh, mungkin uh, dan tidaklah kerana dengan sebab uh, ada mesin itu jadi sukar ke dia nak mati ke ataupun kita buat mesin itu jadi sukar nak mati, tak ada tu semua tu eh huh? dalam suasana lain dah tu. Ha, suasana lain dah tu. Ha, kalau doktor dah kata begitu tu kira-kiranya uh, memang boleh dah tu. Memang tidak bermakna kita menyiksa dia. Tidak. Ha? Ha, kita nak dia mati biasalah. Kalau tidak orang yang duduk sangka dia hidup lagi sebenarnya dia mati dah. Ha? ha gitu juga. Ha, jadi tak ada jadi masalah lah tu. Sama ada cabut ke ataupun masih letak lagi itu semua tidak Uh, menyebabkan jadi uh, dia tu nazak ataupun seksa ke tak ada tak ada tak ada kaitan semua tu ya. Yeah. hmm. ada lagi satu lagi satu hmm. Assalamualaikum Maulana Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Asyik ni dari Pulau Pinang ya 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 minta pendapat dan pencerahan Maulana Sikit berkenaan dengan satu hadis ziarah kubur hari Jumaat ni, fadilat dia. Hmm. Di mana yang diviralkan lah saya dengar dalam WhatsApp group ni, seorang setizah tu kata barang siapa yang ziarah kubur kedua ibu bapa dia pada hari Jumaat, maka dia akan diampunkan dosa ke min waladat hu seperti dia hari dia baru dilahirkan. Dan barang siapa yang ziarah kubur juga kedua ibu bapa dia pada hari Jumaat, dia akan uh, mendapat pahala seperti mana pahala orang mengerjakan haji di Mekah. Minta pencerahan uh, dan pendapat Maulana tentang hadis tu, terima kasih banyak. Yang pertama saya nak tanya dulu. Eh, sahabat kita ni Basir tadi, dia ada sebut ke riwayat mana-mana? Dia sebut riwayat yang Maulana dia kata dalam riwayat, lepas tu yang kedua pun dalam riwayat. Riwayat apa? dalam dia dia dalam sebut. Sebut mana dia ada sebut ke? Tak ada, tak ada yang tu yang muskil tu kita kan. Sebab kalau kita tengok dalam Manarul Munif, Ibnul Qayyim kata kalau hadis yang menyebutkan pahala berganda-ganda itu, dia terlibat dalam hadis yang da'if. Hmm. Kalau tak silap saya lah, Maulana. Betul lah tu, betul, betul. Ibnul Qayyim kata. Sebenarnya tidak ada satu pun hadis yang sahih. Dan itu semua tak betul tu. Bila-bila masa nak pergi ziarah pun boleh dan dengan sebab kita ziarah tu begini-begini nak dapat pahala nak dapat kelebihan begitu begini eh, tak boleh tu itu dah sampai ke peringkat percaya tu eh, hadis yang itu tak boleh sama sekali dipakai ya dan tidak menentukan semua tu yang menentukan orang yang telah meninggal dunia ni amal dia amal dia semata-mata ziarah itu tak ada paling-paling pun kalau nak itu pun anak cucu lah yang buat Ha, amal soleh itu yang Nabi sallallahu alaihi wasallam kata tidak putus itu itu lah. Hmm. Adapun kerana ziarah ke tidak ziarah tak ada menentukan semua tu. Ya. Ha? Duduklah di mana-mana pun anak cucu dia seberang tujuh laut sekalipun. Ha? Allah SWT akan sampaikan munafaatnya kepada ayah atau datuk kita yang telah meninggal itu akan sampai. Ha, dengan secara otomatik. Ha? Ha, tak payahlah kita nak ha, buat majlis khusus, untuk hantar pahala apa itu kerja sia-sia saja tidak diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam bukan hari jumaat saja hari raya ke apa semua itu semua karut semua tak ada eh? dalam ajaran Nabi sallallahu alaihi wasallam tak ada dalam hadis yang sahih wallahu alam sekadar itulah dulu ya malam ni hmm, boleh terima kasih maulana ha ya salam. terima kasih maulana assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh